Separuh yang pertama pertembungan Kedah dan juga Sarawak telah pun bermula. Sebelah kanan, hantarkan padu daripada geng-geng Sarawak yang seperti dapat suntikan sejak persembahan berbawa bercampur-campur mereka di hari pertama. Ini membawa semangat Bumi Kenyalang di Bumi Alustar ini untuk membuktikan ataupun memberi amaran kepada semua pasukan bertanding persiapan pasukan rugby negeri Sarawak dalam kancah Sukma tahun 2024 ini. Sayang sekali sedikit nokon. Scrum down untuk Kedah. Bermain cemerlang sepanjang kempen di bawah coach Muhammad Nizat bin Muhammad Noh. Dilewatkan sebelah kiri. Pendek saja. Tidak switching masuk ke dalam. Dibawa naik ke atas oleh Muhammad Fahmi Izzuddin. Terus mencari winger. Membuka langkah. Macam nombor tujuh. Dah lepas. Daripada Ahmad Syamim bin Nur Herman. Membuka akaun pasukan Kedah. Dan disambut oleh rakan-rakan. Baik sekali Ahmad Syamim. Jarang-jarang winger Sarawak tewas. Kali ini beliau tewas. Laju Ahmad Syamim bin Nur Herman. Lebarkan kembali kepada Kedah. Terus saja disapu oleh Akid Akbar di sebelah kiri. Grabel bijak daripada Muhammad Fahmi Izzuddin mencari rakan. Terus saja disapu sekali lagi oleh Ahmad Syamim. Dua try untuk Kedah. Dua try untuk Ahmad Syamim. Seakan terpukau. Walaupun winger Sarawak menutup dengan begitu rapat. Tapi keputusan Muhammad Fahmi Izzuddin melakukan grabel memerangkap sekali lagi winger Sarawak. Untuk Ahmad Syamim. Nambah 5 lagi mata. Style kan? First, the testing one on one. Second, the grabble ni. Padu-padu. Go-go Sarawak pasti boleh menang, kata Seri Nana. Jangan risau. Perlawanan masih bertarung. Dua-dua ada kelebihan. Baik kali ini untuk Sarawak. Harus memegang bola kali ini. Cuba dibawa naik oleh Dustin Darwin. Tolak keluar pula. Serba tidak menjadi. Pahlawan-pahlawan daripada Sarawak buat ketiga ini. Harus settle down cepat-cepat. Kedah bermaja lela. Dengan gerakan-gerakan mengelirukan di bahagian midfield khususnya.
daripada Muhammad Fahmi Izzuddin yang menjadi pemusnah barisan pertahanan Sarawak pada ketika ini. Line out daripada Faiz Aiman ke belakang. Pendek knockback kata Zainuddin Mansuri, terus dipegang oleh Ahmad Syamim, dilewatkan lagi sekali menggunakan Alif Safwan. Center padu lifting Mafaiz Aiman, dia dirampas oleh Sarawak. Dah dimakan penalti. Quick tap daripada Sarawak, harus bangkit sesuatu. Speed wise mereka ada. Masih lagi peon menutup. Leon sebelah kiri. Trouble pula. Gajah mengajar di winger, tidak berhasil. Dah pentuk keluar dari kawasan permainan. Line up Kedah di kawasan bahaya. Faiz Aiman. Kedah daripada program hasil daripada gerakan Akademi Rugby Darul Aman yang diperkenalkan dalam 2 tahun yang lalu, cari main-main kualiti di negeri Kedah untuk digabungkan untuk program segini, program Sukma dan juga program MSSM. Baik line up kali ini untuk Kedah. Dibawa naik oleh Muhammad Izam Alif. Masih lagi Izam Alif mengayuh. Seluruh padang di crossnya. Masih lagi beliau. Dan akhirnya play on. Terkena kaki. Dan peluang kepada Sarawak. Harus bijak untuk memecahkan pertahanan. Dan terbuka ke sebelah kanan. Besar orangan tapi masih lepas. Perlu bijak mengawal. Tiada kali ini bersorangan. Penalti. Dah tak ada siapa yang hendak memberi support kerana sudah terlalu jauh di ujung sana. Dah menendang bola keluar untuk menamatkan separuh masa pertama. 2-3 orang sudah pun terbaring di tengah padang. Untuk melakukan persiapan di separuh masa yang kedua. Jangan ke mana-mana. Letupnya game. Kembali sebentar nanti. Keputusan semasa bagi perlawanan dan terpasukan Kedah menembuskan Sarawak. Kedah menemui dengan skor 12 Sarawak 0. Tak dapat desa dengan
12-0. Hasil dua try daripada Ahmad Syamim bin Nur Herman tu Kedah membezakan keduanya. Sarawak masuk ke separuh masa yang kedua. Sudah pasti lebih tenaga pasukan di bawah Fakhrul Hafiz bin Abu Bakar selaku mengurus pasukan di bawah head coach Nakani Sinew. Advantage terus untuk Sabah. Untuk Kedah, maafkan saya. Counter tidak berjaya, ada first penalty terlebih dahulu. Sebelah kiri untuk line out kepada Kedah. Mereka sudah pasti akan gembira dengan jika dapat menguasai permainan di 2-3 minit yang pertama ini. Sekurang-kurangnya melunturkan semangat main-main Sarawak. Cari tempat ke perlawanan akhir kategori lelaki. Pemenang perlawanan ini akan bertemu dengan perlawanan selepas ini, iaitu di antara Terengganu dan juga Negeri Sembilan. Lebarkan untuk Sarawak. Quick try akan mengubah tempo permainan baki separuh masa yang kedua. Baik larian masuk daripada Andreas Nawel. Beliau sendiri yang mengutip bola ini. Jengkit-jengkit. Ada advantage terjunan. Dilihat menutup bola terlebih dahulu. Ramai yang masih keliru dengan call-call menutup bola ni. Ada extra di sebelah sini. Hanya satu end off. Tidak berjaya akhirnya. When you need to perlu menggunakan kekuatan. Dan itulah yang mereka lakukan. Beliau sedar tentang kekuatan dirinya. Hanya bertahan perlahan-lahan untuk masuki ruang try line. Sarawak kembali meletak 5 mata di hadapan untuk diri mereka. Untuk pusat 12-5 buat ketika ini. Haikal dalam cubaan untuk memberikan tambahan mata. Baik tendangannya tapi sedikit kesasar. Ada range tapi tidak masuk. Wow, ramai yang menonton tapi senyap-senyap je. Tengah makan lunch ke tu tuan-tuan. Jangan nervous sangat. Saya pun tengah nervous ni. 12-5. Hai. Jumpa-jumpa masuk. Pada baru yang menyertai kami, kita di semi final kategori cup yang pertama. Tuan rumah Kedah menentang Sarawak di peringkat separuh akhir. Tolak kembali ke belakang. Sarawak perlu bangkit. Dan dilepaskan. Lepas ada lubang besar yang ditinggalkan di sini. Baik sekali daripada Ahmad Alim bin Ahmad Rizal. Lariannya begitu berbisa. Dilebarkan kali ini bahagian open. Di sinilah Kedah sangat berbahaya. Grabel lagi daripada Muhammad Fahmi Izzuddin. Cuba dicapai dan terlepas. Akhirnya Muhammad Afi Alimi mengutip bola. Bisa berbisa. Keputusan daripada Fahmi Izzuddin. Berjasi nombor 6 yang mengutip bola ini. Beliaulah yang membuka permainan. Beliaulah yang menjadikan option. Beliaulah yang menjadi duri dalam daging kepada pasukan-pasukan yang bertanding kali ini. Rabelnya begitu bisa. Jangan mudah menyerah, Puan Serina. Let's go, masih boleh fight. Ucapan khas untuk Andreas Emmanuel, anak sahabat daripada Puan Serina Nana. Apa aja set dulu.
sekarang main. Selalu saya katakan bahawa pentas Prasukma ialah pentas mencari bakal-bakal. Star-star player. Dan untuk pasukan Kedah, main nombor 6 ini sudah mula mengasingkan dirinya daripada kelompok pasukan-pasukan biasa. Jika anda mengikuti perkembangan permainan pasukan Kedah daripada perlawanan pertama, memang jelas kualiti daripada Fahmi Izzuddin berlainan level. Cara beliau measure grabble, cara beliau measure passes, cara beliau membuka permainan di tengah padang untuk Kedah, dipantu oleh rakan-rakan yang lain. Jadikan beliau seorang pemain yang begitu crucial di positionnya. Sarawak masih tidak mahu mengaku kalah. Dicuri pula di line up. Bukanlah yang mereka mahukan. Mali melebar. Offload boleh, flick pun boleh, macam-macam boleh Muhammad Fahmi Izzuddin. Leon. Kedah kembali mengatur serangan kali ini melalui Muhammad Zikri. Tak Iman Izki terus melebarkan ke sebelah kiri untuk Azam Alif. Pick up tidak dibenarkan oleh pengadil. Ada penalti. Balik kepada Sarawak. Sempatkah untuk mereka kembali dalam perlawanan ini? Agak sedikit lemah dan longlai stepping daripada kuasa Sarawak. Ataupun nampak mereka tidak mau mengalah, tapi harus cepat. Double loop yang cuba dilakukan. Dan semangat yang dibawakan oleh Raymond Ranggi anak roster dah semakin lama semakin lemah. Mungkin mereka sudah all out di quarter final tadi. Dan siren telah pun dibunyikan. Ada satu serangan saja lagi untuk Sarawak. Dengan Kedah saya kira sudah pun berjaya melangkahkan diri ke peringkat final. Tahniah Kedah. Tahniah Sarawak. Kedah ke final cup. Kategori lelaki. Jumpa sebentar nanti.